Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Sebelum ni, saya ada buat video review prosesor terbaru dari AMD iaitu AMD Ryzen 7 7700X Dalam video tu, saya guna banyak produk dari Cooler Master dan juga Kingston Fury and Sebenarnya saya record proses pemasangan tu sebab saya fikir dah lama saya tak buat video tutorial ataupun tunjuk kepada anda step by step macam mana kita nak pasang PC gaming. That's why saya buat video kali ni. Tanpa berlengah lagi. Anda bersama saya Asraf Jefri dalam channel YouTube Manaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Cium. First kali, ini dia prosesor terbaru dari AMD iaitu Ryzen 7 7700X dia datang dengan packaging baru dan tak ada stok cooler. Kiranya kalau anda beli processor ni nak tak nak anda memang kena beli cooler yang berasingan. Design untuk processor Ryzen 7000 series ni memang berbeza dengan adik-adik dia. Nampak lebih agresif but actually tak practical sangat. Kenapa saya kata gitu kan? Sebab anda Tengok dia macam ada 8 longkang dekat kiri kanan atas bawah dia. So kalau kita kalau kita punya thermal paste tu limpah, dia akan jatuh dan kena bot-bot yang ada dekat prosesor tu. Dan beza dengan prosesor AMD Ryzen sebelum-sebelum ni, pin untuk processor Ryzen 7000 series ni ada dekat motherboard. Dia macam Intel lah. Dia tak sama macam dulu. Dulu ada dekat processor. Ha. Alright, untuk motherboard saya pilih Aorus X670 Elite AX. Design motherboard ni memang nampak lawa, kemas and seriously Aorus pandai main dengan aksen hitam dan juga dark silver gitu. Cara nak pasang processor ke motherboard ni simple je guys. Tarik besi yang ada dekat socket processor dekat bahagian tepi tu bagi penutup dia terbuka sampai nampak pin-pin yang ada dekat socket tu make sure anda tak sentuh pin tu sebab kalau bengkok ke kalau patah ke void warranty ggwp bosku <laughs> so just letak processor ke atas pin ni kalau anda tengok kan anda tengok elok-elok dekat soket ni ada notch dekat atas satu dekat bawah satu dia nampak macam selari tapi sebenarnya kedudukan dia sedikit berbeza bagi memudahkan kita pasang prosesor ke soket ni katakan bila kita letak prosesor ke soket dia tak masuk bermaksud yang kita punya cara pasang tu tak betul pusing je insya Allah tak ada masalah lepas tu kan ambil cover tutup lepas tu besi dekat tepi yang kita tarik tadi kita tolak dia ke dalam masuk ke dalam dia punya apa eh dia punya clip macam tu then penutup hitam yang ada logo Aorus ni akan tertendang keluar secara automatik settle bab pasang prosesor ke motherboard the next step biasanya the next step biasanya saya akan pasang NVMe SSD which is untuk projek kali ni saya pilih Kingston Fury Renegade PCIe 4 NVMe SSD terbaru dari Kingston benda yang best tentang Kingston Fury Renegade ni dia datang dengan heatsink and design dia memang garang. Even bila kita pasang nanti dia tertutup juga cuma okey lah kan <laughs> nak pasang NVMe SSD ke motherboard sangat-sangat senang first kali kita kena buka heatsink NVMe SSD slot PCIe 4 yang ada dekat motherboard which is kebiasaannya memang bawah soket processor kedudukan dia tu then slide in SSD tadi ikut slot yang ada dekat motherboard screw dekat belakang and tutup balik setel memang mudah gila guys. Tentang RAM saya guna Kingston Fury Renegade 32GB gigabyte kit dengan speed 6400 megatransfer per second. Sama dengan NVMe SSD tadi, ini ialah RAM terbaru dari Kingston and design dia memang lawa. Atas ni ada light bar macam Kingston Fury Beast RGB sebelum ni but the whole RAM tu anda boleh nampak cara mereka persembahkan kepada kita accent silver dan juga hitam ada corak-corak meka seriously garang guys masuklah dengan Aurus X670 Elite AX ni Cara pasang RAM tak susah juga Kalau anda perasan dekat bawah tu Ada connector warna gold Panjang kiri dan juga kanan dia tak sama So, just pairkan kaki ni Dekat slot yang uh, Slot RAM yang ada dekat motherboard Tekan hingga holder yang ada Dekat kiri kanan dia tu Clip settle, cuma untuk RAM ni ada orang dia suka pasang pada peringkat awal macam yang saya tunjuk kepada anda ni, tapi ramai juga yang suka pasang akhir sekali lepas dah siap pasang motherboard ke casing, siap pasang grafikat, baru dia pasang RAM, tak kisah yang mana-mana pun ok, as long as anda selesa dengan dia, seterusnya untuk cooler processor projek kali ni, saya pilih cooler master, master liquid ML360L V2 ARGB White Edition. Ini adalah sebuah liquid cooler yang gila besar. Kalau anda nak guna dia, make sure yang casing anda muat untuk kita letak radiator yang bersaiz 360. Tapi sebelum kita pasang cooler ke processor kita tadi, make sure yang anda letak dulu thermal paste. Saya guna thermal paste terbaru juga dari Cooler Master iaitu Cooler Master Cryo Fuzz 2 Gram. Performance dia saya tak tahu lagi. Nanti saya test and saya persembahkan kepada anda pada next video video okey kita balik kepada Cooler Master Master Liquid ML360V2 ARGB White Edition nak pasang cooler ni ke processor ataupun motherboard memang tak susah sebab dia guna bracket asal AMD yang ada dekat motherboard. Just clip kiri kanan lepas tu pusing skru ketatkan ikut kita punya kesesuaian dia punya kesesuaian settle. Jangan tekan kuat sangat nanti dia merosakkan kita punya motherboard. Worst case dia boleh patahkan kita punya motherboard. Actually socket terbaru baru AMD ni, AM5 ada sedikit masalah dengan cooler-cooler yang ada dalam pasaran. Tak semua cooler yang ada dalam pasaran tu boleh digunakan dekat AM5. Uh, walaupun kalau kita tengok dia punya bentuk soket tu lebih kurang sama, kebanyakan cooler kalau kita tengok dia memang tulis compatible dengan uh, cooler AM4 compatible dengan AM5 tapi kalau kita check dekat forum, banyak yang report kata dia punya cooler tak boleh pasang dekat AM5 uh, that's why bagi saya sebelum anda beli mana-mana cooler untuk pasang dengan prosesor Ryzen yang terbaru ni anda check online dulu, tapi kalau anda malas nak check, senang sahaja anda beli je cooler dari cooler master ni. Confirm, confirm boleh guna. <laughs> okay, settle bab cooler. Now tinggal nak pasang motherboard, cooler, semua ni kita nak lepas tu power supply ke dalam casing. Lepas tu lengkap lah uh, masukkan grafik guys sekali. Cuma cooler master ni dia cooler master ada ada bagi kepada saya satu aksesori terbaru mereka iaitu cooler master LED tube A1 basically ini adalah tube A RGB untuk nyalakan tube liquid cooler so saya pasang terus lah baru PC kita jadi macam kedai Tom Yam lip lap lip lap begitu <laughs> cara pasang Cooler Master LED tube A1 ni tak susah Ah, uh, just uh, salut saya tak pasti perkataan yang tepat tapi kita balut tube asal liquid cooler kita tu dengan dia punya tube ni then kita clip dengan clip yang dia bagi kita connect dia punya kabel settle menyala dengan jayanya untuk beli Cooler Master LED tube A1 ni saya sediakan link dalam ruangan description box below. Okey, untuk casing eh saya guna cooler master master case H500P mesh YARGB casing ni memang besar nak tunjuk dari atas tak dapat nanti saya tunjuk kepada anda saya close up lepas kita dah siap pasang semua PC kita ni uh, so untuk kita masukkan semua benda tadi ke dalam casing ni first step jangan masukkan motherboard kita pasang power supply dulu untuk projek kali ni saya guna Cooler Master V650W White Edition Tarik kabel power supply ke lubang-lubang yang disediakan dekat casing Ini kita panggil scale cable management Contoh ya kan kabel processor kita tarik ke lubang atas kiri uh, kanan tu. Kabel 24 pin kita tarik dia letak ke tengah-tengah. Nanti kita sesuaikan dengan kedudukan motherboard kita. Lepas tu kan, masukkan motherboard. Letak elok-elok atas lubang yang disediakan. Dekat stand yang disediakan. Sebelum skru motherboard ke casing ni, biasanya saya akan pasang dulu kabel PSU. Macam processor tadi. Then, baru kita skru. Macam saya bagi tahu tadi, pilih cara yang paling anda selesa. Lepas dah pasang radiator, aa, baru kita masukkan graphic card ke dalam kita punya casing ataupun PC ni. Actually, saya nak try NVIDIA GeForce RTX 4090 kan. Sebab kita nak buat satu setup yang gergasi sesuai dengan processor yang kita guna. Tapi, sayangnya saya tak ada graphic card tu. So, saya just guna personal graphic card saya iaitu Sapphire RX 6700 XT. Cara pasang grafik kat ni tak susah. Ha, lebih kurang sama dengan cara kita pasang RAM tadi. Cuma slot dia berbeza. Kita kena pasang dekat PCIe punya slot. Just pair dengan soket PCIe sampai clip. Then kita screw PCIe slot yang ada dekat belakang casing. Actually, PC kita dah siap dah. Cuma Biasanya orang akan susun kabel yang ada dekat belakang motherboard tray supaya nampak lagi kemas. Macam saya sekarang, saya guna banyak sangat kabel ARGB and dia punya panjang tu berbeza. Dia menyukarkan proses kabel management saya. That's why saya tak tunjuk kepada anda. Walaupun kita kata Cooler Master Mastercase H500P ni offer kepada kita ruang kabel management yang mantap tapi still disebabkan keterbatasan skill kabel management saya, saya segan nak tunjuk <laughs> Okey, kita recap balik spesifikasi PC yang kita setup ni, first kali, processor saya guna Ryzen 7 7700X processor terbaru dari AMD motherboard saya pakai Aorus X670 Elite AX RAM saya pakai Kingston Fury Renegade DDR5 uh, 32GB, lepas tu storage saya pakai Kingston Renegade PCIe 4 NVMe M.2 SSD, 1TB Baik Cooler saya pakai Cooler Master Master Liquid ML360L ARGB uh, AR, uh, V2 ARGB White Edition Grafikat saya pakai Sapphire RX 6700XT Power Supply Saya guna Cooler Master V650W White Edition Casing saya pakai Cooler Master Master Case H500P Mesh White ARGB Oh ya yeah. Saya ada tambah Satu aksesori Iaitu Cooler Master LED Tube A1 uh, Bagi saya set up ni cunah putih dan RGB RGB kalau anda sedang cari satu casing dalam yang dalaman dia luas lepas tu dia lengkap dengan lampu RGB saya seriously recommend anda beli Cooler Master Mastercase H500P ni dia dah datang dengan dua kipas yang bersaiz besar dekat bahagian hadapan lengkap dengan LED RGB satu kipas 120mm dekat bahagian belakang lepas tu dekat luar, ruang belakang motherboard tray pun luas untuk kita buat kabel management. Bahagian atas tu kita boleh pasang 3 biji kipas 120 mm ataupun anda boleh follow saya pasang cooler 360 radiator 360 dekat bahagian atas. Tak ada masalah. So, itu saja untuk video kali ni. Nanti dia jadi panjang gila. Untuk next video saya akan review processor Ryzen 7 7700X dengan lebih detail. Untuk semua hardware ataupun komponen yang saya guna dalam video kali ni saya tulis detail dalam ruangan description box below Untuk anda jadikan dia sebagai rujukan Of course, link beli pun saya ada sediakan sekali Beriboh, jumpa lagi